Kes kemalangan jalan raya di seluruh negara sepanjang tempoh Op Selamat 22 yang berakhir 13 April lalu merekodkan penurunan 1.41%. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata pelaksanaan operasi itu tahun ini mencatatkan 8,862 kes kemalangan berbanding 8,989 kes tahun lepas. Pemangku Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Bukit Aman, Datuk Muhammad Nasri Omar yang membacakan teks ucapan mewakili Ketua Polis Negara turut memaklumkan kes kemalangan maut juga menurun. Kes kemalangan maut pula mencatatkan sejumlah 105 kes, iaitu pengurangan sebanyak 12 kes atau 10% berbanding 117 kes pada tahun lepas. Jumlah kematian pula mencatatkan 119 kes, iaitu pengurangan sebanyak 7 kes bersamaan 6% berbanding 126 kes pada tahun sebelumnya. Penunggang dan pembonceng motosikal masih mencatatkan kematian tertinggi dengan 79 kematian berbanding 80 kematian yang direkodkan tahun lepas.